Hello guys, welcome to DdesignStudio. Nama aku Syedini. Untuk video kali ni, aku nak ajar korang cara korang dapatkan kontur secara cuma tanpa korang pergi ke site dengan menggunakan software Sketchup. Let's go. Okey, first sekali apa yang korang perlu ada? Plugin yang perlu ada adalah ni location ni, Slicer 5 dan juga Fredo 6 join push pull. Okey, first sekali apa yang korang perlu buat adalah korang add more imagery dulu. Ialah korang dapatkan add location dia dulu lah. Macam kat sini aku ambil di kawasan yang berbukitan supaya korang boleh nampak kontur dia dengan lebih jelas. Jadi kita select region dulu. Alright. Kita select region, macam aku ambil kat kawasan ni. Di kawasan ada berbukit sikit. Contoh kawasan ni lah. Dan kita just select provider, digital globe, import. Alright, setelah macam ni, korang tekan ni untuk toggle the terrain. Alright, setelah korang dah tekan, dia nampak lah. Ni pun dah jadi lah. Korang dah dapat tahu lah kontur dia macam mana dekat kawasan ni. And then, selepas tu, apa yang korang perlu buat, korang pergi ke Fredo 6 join push pull, korang pergi pada V, vector push pull lah. Bila korang kat sini, korang dah boleh nampak. Contoh macam kat sini, border ni tak keluar, miscellaneous ni tak keluar, korang just tekan ni, benda ni, okay? Alright, apa yang korang perlu buat ialah ni, korang select surface. Ini adalah korang perlu ticker dia, keep original surface reverse necessary. Dan korang tekan project the shape, ni sekali. Alright, and then korang pergi pada Z. Supaya dia ikut kat bawah tu kontur, nampak tu guys. Kalau korang pergi ke Y, dia dah pergi ke kawasan lain, belah tepi sini. Kalau korang pergi ke X pun dia dah berbeza lah. Okay, jadi kat sini korang pergi kepada Z. And then korang tekan ke bawah. Nampak tu. Dan korang dah tekan, just enter saja. Tunggu kejap, masa dalam beberapa saat. Jadi dia selesai. Alright, nampak tu guys. Dia dah selesai. Dia jadi kontur dah. Kat kawasan berbukit ni. Okay, setelah tu. Alright, setelah dia jadi ni. Korang just unlock dulu. Kan kasih lock, unlock dulu. Korang dah ni, korang just tekan ke Slicer 5 yang pertama ni. Pas korang tekan slicer pertama ni, ni korang spacing dia just buat 3000. Thickness tu pun dalam 3000 lah buat. 3000, dan ni kosong-kosong. Centralize, add reference dan juga flatten ni kita yes kan. And then kita just tekan OK. And then add the outline, the edges and slide, just tekan no. And then kita tunggulah seketika. Okay guys. Nampak tu guys. Dia dah settle lah. Apabila korang tekan flatten tu, dia akan keluar macam ni. Ni adalah korang punya ni lah. Contoh macam korang nak buat model. Dia dah sediakan. Okay, ni adalah tapak dia. Atas-atas dia semua macam mana. Jadi korang nampak kat sini guys. Dia dah jadi dah. Korang punya contour. Jadi dekat sini korang tak perlu pun nak pergi ke site kalau ni untuk korang dapatkan kontur punya plan. Jadi kat sini aku dah ajar korang dengan menggunakan location ni dan juga slicer dan juga join push pull, korang dapat membuat kontur tanpa korang pergi ke site. Jadi kat sini korang dah dapat ukur lah. Just untuk korang dapatkan confirmation, korang bolehlah pergi ke site supaya korang dapat double confirm betul ke tak dia punya ketinggian setiap kontur ni. Jadi kat sini aku dah ajar korang cara korang dah dapatkan kontur ni dengan cara yang mudah lah. Okey, kalau video ni korang rasa membantu korang dalam membuat projek ke apa-apa kerja dan terhadap menggunakan kontur ni, aku harap korang dapat membantu aku dalam like, subscribe dan share video ni kat kawan-kawan korang supaya diorang dapat tahu cara dengan mudah korang nak dapatkan kontur ni dan membuat korang yang projek. Kalau ada apa-apa suggestion untuk korang suggest aku untuk video-video akan datang, korang boleh komen dekat comment section. Dan jangan lupa support aku untuk video-video akan datang. Thank you so much guys.